Tahniah Melaka United. Sementara itu, skuad Lang Merah Kedah dijanjikan ganjaran lumayan selepas muncul juara Liga Premier baru-baru ini. Kesemua pemain, jurulatih dan pegawai Persatuan Bersepak Kedah KFA bakal menerima RM10,000 seorang. Di samping itu, pemain yang beragama Islam akan dibawa menunaikan umrah, manakala pemain bukan Islam akan menerima nilai ganjaran yang sama. Imbuhan tersebut diumumkan Presiden KFA yang juga Menteri Besar Kedah, Dato' Sri Mukhlis Tun Mahathir. Bagaimanapun, Presiden KFA itu menggesa pemain tidak leka kerana perlu berdepan tugas sukar dalam saingan Piala Malaysia bulan depan. Diletakkan bersama Lions 12, JDT2 dan Terengganu dalam saingan kumpulan A, Dato' Sri Mukhlis meletakkan sasaran mara ke final buat anak-anak buah Tan Cheng Ho. Beliau yakin Kedah mampu mencipta kejayaan melalui sokongan padu peminat dan penyokong setia hijau kuning. Jadi sebagai pasukan yang antara yang terbaru masuk dalam Liga Super dan juga dalam Malaysia ni, tentunya kita kena berusaha kuatlah, lebih gigih daripada apa yang telah kita lakukan dalam Liga Perdana. Beliau ditemui pemberita selepas menyambut lebih 5,000 peminat dan penyokong skuad hijau kuning yang berarak sejauh 2 km dari Wisma Darul Aman sehingga ke Stadium Darul Aman membawa piala Liga Perdana mengelilingi Alustar. Terus sama pemain, jurulatih dan pegawai KFA.